assembly itu tu mon dia sde. Itu mana itu bar kuan isna. Aru repeat kuasa. Tahun de adi kana sob se takut dibi. Aru adi kana nijer nijer bosti dibi. NPF NPF doing that. NDPP. NPF. NDPP. Allah pun lagi kau ini. Pratna kau ini. Kau apa kau kau ini? Constituency level di bi coordination committee thagi bo. Aro ekil logo de kau kau bo. BJP oleh BJP support kau bo. NPF oleh NPF candidate. BJP kami support kau. NPF oleh NPF candidate. BJP kami support kau. Ina kau hoi kena kau korat tamtie. NDPP. Itu ini bab tu tang slip tu aja. Itu korang yang girlfriend ke nikile Mikey kan dia hal tu. Bila eh kita bab cina jana, bishi ni baru ni dia, kita bi itu slip aja.